Hai, assalamualaikum. Hari ini buat rancak nak bawa semuanya rancak jalan-jalan. Tempat ni dah lama tapi baru tahu. Tak tahu dah buat rancak, baru nak buat rancak. Rancak tak berdosa. Kalau nak mai sini waste lah, waste SP Setia. Ini semua kawasan baru nak buat rumah ni. Harga pun 380k ke atas. Murah, beli. Pagi-pagi boleh main buat macam-macam aktiviti, pagi ke petang ke, cantik tempat ni. Pandai mereka buat. Okey, kita tekan sikit, laju. Tu nampak mereka baru dah buat. Dah buat lagi, tengah rancak membangun. Tempat ni ke dalam sikit lah. Tapi dia punya ketenangan tu best. Itu dia, sampai dah dia punya office. Kalau teringin nak beli rumah ke apa ke, Ricky ke, boleh main. Nah, ni depan lah, landscape tu kat belakang lah. Lawa. Kita cari parking dulu. Alright. Oh, kelihatan geng basikal. Nah, kayuh layan, kayuh basikal pun boleh sini. Oh, rancak. Cuaca hari ni mendung ah. Macam Marina Bay Singapore. Boleh lah. Cantik. Awal lupa pasang lagu raya. Malam-malam ni ada lampu.